sikit je. Alright, just nak recall balik. Procedure tu kita dah go through last week. So saya kalau boleh saya nak guna sejam je lah. Saya nak ajar balik pasal calculation je. And last week kita dah buat 2 kali dah calculation back titration ni. Kalau kamu ingat dia ada cerita pasal excess kan, given, excess, use. Yang tu lah. Kalau kamu boleh beza yang tu then it should be fine. Saya minta maaf pasal data tu sebab saya memang tak perasan until ada kawan kamu message kata value tu dapat negatif. Baru saya tengok balik. So saya minta maaf kat situ lah. Saya pun tak perasan. Okay, we have 2 learning outcomes. Therefore, you have 2 conclusion. And nanti, yang ni saya akan buat start je. Less than an hour. 1 hour later. Tung, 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 tung. Saya akan tunjuk lab report yang kawan-kawan kamu hantar kat saya. We'll see what are you writing to me. We'll see what your friends sent to me. Okay? Alright? Terrible. One word. Terrible. Okay, learning outcome kita ada 2 sebab kita ada 2 part. Kita ada part A, part B. Pada eksperimen ni kalau kamu perasan learning outcome dia dah tak termasuk acquire the titration skill. Sebab by right, kamu dah pandai dah nak buat. Kita dah cerita pasal burette, kita dah cerita pasal pipette, kita dah cerita how to rinse and everything. So, the skill should be already there. Therefore, the first learning outcome, the first objective, Hazim? For the first learning outcome, it is standardize the hydrochloric acid solution. Standardize the hydrochloric Acid solution. Thank you. Okay. In the other words, when the word says standardize the hydrochloric acid of the solution, in the other words, maksud kat part A ni, we are actually calculating the molarity of the hydrochloric acid. We have talked about that. Okay, we have talked about that. So, yang ni yang kita nak kira. Yang kedua, the second learning outcome for today, Arifah. To determine the molar mass of alkaline earth metal by back titration method. Okay, we are going to determine the molar mass of our alkaline earth metal. So, benda pertama, kita nak cari molar mass. Benda kedua, kita dah tahu dah molar mass kita adalah of alkaline earth metal. Alkaline earth metal over here means dia adalah group keberapa? Alkaline earth metal. Dia adalah group? 2. We have talked about that. Dia adalah group kedua. Your alkaline earth metal kat sini adalah group 2. Over that, a bit extra. Group 2 means oxidation number dia selalu adalah berapa? 2. 2. Lagi tepat? +2. The oxidation number will be always +2 bila dia adalah group 2 metal ataupun yang ni saya tanya oxidation number. So dia adalah +2 lah kawan kamu jawab. Kalau saya tanya charge, biasanya kalau alkaline earth metal charge dia adalah 2 positive. Okay? So yang tu kamu kena tahu lah. And we are going to look for the molar mass. So very quickly, just nak recall balik siapa adalah excess kita and so on. Last week kita dah bincang dah. Tak tunjuk dah video-video semua. Tengoklah sendiri, malah. Okay? Ada banyak lagi benda kita nak buat. Okay. So, over here today, kita tengok sikit balik pasal your part A. Your part A over here adalah standardization of hydrochloric acid, and as everybody agree, we are actually looking for the molarity of HCl. Okay? Then, apa yang kita buat? Kita rinse burette with 0.1 molar NaOH. Saya nak buat correction sikit yang ni buku lama. Kita tak guna 0.1 lambat. Kita akan guna 1.0 molar NaOH. Kita akan guna apa yang diberi dalam data. Kita guna 1.0 NaOH. Okay? And since it's a burette, therefore, Liana, NaOH hari ni adalah analyte atau titrant. Titrant. NaOH kamu hari ni adalah titrant. Okay, sebab apa? Burette. Therefore, in your burette, alright, lukis macam biasa. Saya jenis malas nak fikir, saya akan lukis. NaOH kita duduk dalam burette, NaOH teacher 1.0 molar. Settle.
Fill the burette, record the initial up to 2 decimal places. Soalan ni up to 2 decimal places, quiz saya tu ada juga manusia yang salah. Siapa tu? And then pipette 25 ml of hydrochloric acid. Kita bergerak kepada pipette 25 ml of hydrochloric acid into a 250 conical flask. Next question, Falik. Hydrochloric acid, analyte or titrant? Analyte. Analyte. Okay, we talk about that. Ada juga manusia yang terbalik. Your lab report caca mebah. Okay. Terrible. So your analyte right now is in your conical flask and your conical flask sitting over there is 25 milliliter of hydrochloric acid. Kita hanya tahu volume tapi kita tak tahu concentration. Okay, kita nak cari concentration tu. Place a white towel underneath, titrate with NaOH, swirl the flask continuously upon reaching endpoint. Alright, blah blah blah, record. Okay, inilah part A kamu. So apa yang berlaku part A kamu is this thing. Kita buat titration. Dan kita repeat. Kita repeat 3 kali. Betul? Alright. Tapi dalam table kamu ada 4 kali sebab salah satu tu gross. Untuk kira average, Natasha, kira average ambil tak gross? Tak payah select buku sayang, Natasha. Tak payah select buku, you should on your fingertips. Kita nak kira average. Kita ambil tak gross? Tak. Thank you. Okay. So right now, your NaOH adalah your titrant. As we agree, your HCl is your analyte. That is your part A. Settle. Kita bergerak terus kepada calculation, data calculation dulu. Untuk satu part, kita bergerak terus dari procedure kepada data, kepada calculation. Okay? Lepas tu kita bergerak ke part B and so on. Supaya kamu nampak cerita tu. So over here, kita bergerak kepada your results and data. Soalan dah bagi dan soalan dah cakap. Saya kata kita ubah ya dalam kita ubah yang dalam prosedur kita guna yang ni. So NaOH saya hari ni adalah 1 molar seperti apa yang kita setuju tadi. Okay, seperti apa yang kita setuju tadi. Okay, so 1 molar NaOH settle. Okay, so data-data dah ada. Apa yang kamu kena kira, kamu hanya perlu kira volume of your NaOH juice. So volume untuk NaOH juice kat sini. Afiqah? Nombor 1 sampai nombor 3. Kita line tak okey. Farah? Nombor 1, 25.50. Nombor 2, 25.60. Nombor 3, 25.50. Thank you. Perfect. Soalan senang je yang ni. Okay. So, settle kat sini. Nampak dia ada tanya satu lagi benda. Dia tanya volume of HCl. So, volume of HCl kalau ikut apa yang saya lukis tadi, kamu dah nampak dah. Volume HCl 25 ml dalam conical flask as your analyte. So, volume of hydrochloric acid 25 ml. 2 titik perpuluhan. Because we are using pipette just now. So, 2 titik perpuluhan. Kamu kena ingat volume hydrochloric acid yang kamu ambil ni menggunakan apa. Okay, check that. Next. Dah settle result, kita nak bergerak terus kepada calculation part A. So first and foremost, calculation part A, step 1. Apa yang kamu kira, Aifah? Number of mole NaOH. Number of mole NaOH, lajunya. Sebelum number of mole? Sambung, Aifah. Balance equation. Balance equation saya terima. So balance equation untuk part A. Aifah, balance equation untuk part A please. NaOH equals plus HCl equals Lagi. dengan HCl equals tambah H2O liquid. Thank you. So 1-to-1 ratio
Kenapa kita guna 1-to-1 ratio kat sini? Sebab back titration dah susah dah. So tak payah pening kat sini. Kita guna yang simple je. So 1-to-1 ratio balance equation. Saya terima jawapan ni. Next, what is your second thing then? Auni? Number of mole of NaO. Sebelum tu? Alia? Saya Miss. Ya. Average volume NaO. Average volume NaOH. Ingat NaO tu Milo ice ke weh? So, we are going to calculate the average volume. Average volume of NaOH. And last week, bila saya kata kira NaOH, average, saya kata apa? Kena tunjuk ke tak payah tunjuk? Kena tunjuk. Dan kenapa ada manusia yang degil hantar report kat saya yang tak tunjuk? Apa ingat saya tak tanda ke? So, we are going to take your first reading, your second reading, and also your third reading only, and divided by 3. So, yang ni tak ada apa yang perlu dibincangkan. Average volume of NaOH used 25.53 milliliter. Letak unit. Tak ada unit, tak ada markah. Okay. That is your NaOH volume. Next, soalan tadi ramai dah kata dah, kira number of mole NaOH used. Okay. Kita kira number of mole NaOH. Formula apa yang kita guna, Atika? Ya, Miss. How to calculate the number of mole of NaOH over here? MV per 1000. MV per 1000. M kamu berapa? 1.0. Volume? 25.53. The average volume atas tadi. Alright, make sure the NaOH that you take is taking the average volume yang kamu kira. Therefore, over that, kamu akan dapat 2.553 times 10 to the power of negative 2 mole. Setuju? So, that is the number of mole in the other words. Okay. Sorry. That is the number of mole yang kamu guna ke atas ni. So, banyak mana yang kamu guna adalah sebanyak 25.53 milliliter. So, NaOH kamu guna, kamu buat 3 kali. So, average untuk NaOH adalah 25.53 milliliter. So, daripada volume dengan concentration, kamu dah tahu dah NaOH yang kamu guna sekarang banyak mana. Okay? Dah tahu NaOH banyak mana. Next, what can we find over there, Syuhada? Sorry, Miss. Next, what do you find after the number of mole of NaOH? Mole. Mole of HCl By using? by using the equation. By using the equation. And last week I told you the same thing from equation. Walaupun dia 1 mole, tulis 1 mole of NaOH will react with 1 mole of hydrochloric acid. Betul? Pernah saya tinggal perkataan mole? Tak pernah, tapi ada manusia yang hantar macam ni kat saya. Who do you think you are to skip that? Huh? So, you have your 1 mole of NaOH react with 1 mole of hydrochloric acid, mole of NaOH dah ada. Kita ada 2.553 times 10 to the power of negative 2. That is the mole of NaOH. Since it's a 1-to-1 ratio, tak payah tanya siapa lah. Kita akan dapat balik 2.553 darab 10 kuasa negatif 2 mole. And this is the hydrochloric acid. Setuju? Soalan at the end of the day asking for molarity. So from here, how can we find the molarity of the hydrochloric acid? Formula. Molarity equals to number of mole of solute in mole
over volume of hydrochloric acid in liter. Number of moles seperti yang kamu kira 2.553 darab 10 kuasa negatif 2. Volume of hydrochloric over here berapa? Amira? 1.0212 molarity. 1.0212 molarity. Okay. By the way, 25 darab 10 kuasa negatif 3. Betul? Okay. Liter, sebab liter. Alright. Yang ni. Saya tanda kelas kamu lepas saya tanda kelas amali saya satu lagi. So saya dah marah, saya dah maksimum dah. Saya dah malas dah nak reply. Saya dah malas dah nak cakap apa kat kelas you all pun. Sebab kelas tu saya dah bambu teruk. Ada manusia juga yang still degil nak guna M. Dan tulisan buruk. Dan kalau dah hang tahu hang tulisan buruk dan tak boleh nak tulis M besar atau M kecil, saya kata apa? Saya kata jangan guna. Tulis je lah mole per liter. Apa masalah dengan mole per liter tu? Kenapa malas kamu sampai tahap nak tulis M je? And we have learned about molarity, we have learned about molality, and I insist that if you decided to write your M must be significantly capital letter. Right? Tapi kalau hang dah tahu manusia, kamu, diri sendiri kamu, tangan kamu tu tulisan buruk, tak payahlah gigih sangat nak guna M. Saya nampak lagi huruf kecil M kat sini. Satu kelas repeat semua report. Degil. Molarity of the hydrochloric acid calculated 1.0212 mole per liter. Question. So, saya rasa part A tak ada masalah. Part A adalah quite straightforward. Part A adalah seperti apa yang kita dok buat kat eksperimen 2, yang kita dok buat latihan banyak kali, yang practical test kamu hari tu. Okay. So, tak ada isu sangat kat sini. Saya rasa isu dia akan start wujud bila kita bergerak kepada your procedure part B. Okay. Part A ada masalah? Tak ada? Ada boleh tanya? Tak ada? Tak ada? Okay. Kalau tak ada, kita move on kepada part B. Saya rasa problem dia kat part B lah. Okay, problem dia kat part B. So, let's see. Benda yang sama sayang, ulang kali ketiga sebab last week kita dah ulang 2 kali. Alright, siapa yang ada masuk tu, dia tahulah last week kita dah ulang 2 kali. Pasal back titration, siapa yang tak masuk pun dia patut tengok balik video dah. So, you should know, benda yang penting sekarang adalah back to siapa duduk dalam burette, siapa duduk dalam conical flask. Dia still benda tu paling penting. Nak buat titration sayang, betul. Kena tahulah siapa duduk dalam analyte, siapa sebagai titrant. Yang itulah yang penting. So, pipette 25 hydrochloric acid solution into 2 separate conical flasks. Sekali lagi sayang, kita guna pipette, kita guna hydrochloric acid, kita guna conical flask. Bermakna hydrochloric acid kamu sekarang duduk dalam conical flask. HCl. Sekali lagi kat sini, Arif. HCl, analyte or titrant? Titrant. Analyte. Titrant ke analyte? Analyte. Analyte. Thank you. Setuju? Okay. And then nak lukis besar sikit lah, tak jadi sebab nak masukkan logam kan. Tak jadi kecil pula. Banyak benda nak tulis. Dalam exam pun sama saya nanti. Kalau kamu perasan, kalau sepanjang Miss Wan duk mengajar, saya suka lukis. So, bila dalam exam, kenapa kamu nak imagine? Hang lukis je lah. Betul? Alright, lukis je. Conteng je kertas tu. Kita ada hydrochloric acid. So, kita tahu hydrochloric acid kita hari ni adalah sebagai analyte. Settle. Dan, lukis tu letak data. Data yang kamu ada, 25 ml. So, saya tahu saya guna 25 ml hydrochloric acid. Letak je. Tak ada masalah.
Tak payah baca dah prosedur tu 2000 kali weh. Baca masa. Bila kamu baca prosedur, kamu patut lukis siap-siap apa yang berlaku, siapa duduk dalam burette, saya ada apa pasal burette tu, siapa duduk dalam conical flask, ada apa pasal conical flask tu. Tinggal lah prosedur tu. Awak suka sangat baca Inggeris ke? Tak payah. Baca masa. Okay. Clean two piece of metal M, each of them approximately 4 meter pula. 4 centimeter. So saya ada M, ada cm dia. Lepas tu, weigh accurately the mass. In the other words, saya ada mass tau sebab kita dah timbang mass tu. So apa yang kita ada sekarang adalah logam. Saya ada logam metal. So teacher katakan untuk yang ni adalah metal 1. Sebab saya ada 2. So saya katakan yang ni adalah logam 1. Okay, yang pertama. Dan yang pertama ni kita dah ada gram dia. Kita dah ada berat dia. Kita dah timbang. Okay, adalah kat dalam data tu dia bagi kan. So ambil yang tu. Okay, beres. Cut each sample blah blah blah. Swirl until the metal is completely dissolved. So apa yang berlaku sayang, like kita bincang last week. Seperti apa yang kita bincang last week, pacit ni akan digoncang sehingga logam tersebut hilang. Bukanlah hilang macam magic weh, dissolve. Lepas tu kamu mungkin tanya saya, teacher betul ke dia akan dissolve? Yes, dia akan dissolve. Alright, logam tu kamu akan goncang-goncang sambil sembang dengan kawan kamu, logam yang kamu gunting kecil-kecil tu akan hilang. Kenapa kita cut into smaller pieces? Kita cut into smaller pieces hanya sebab kita nak mempercepatkan benda tu react. Alright? Konsep saya senang je. Benda yang nak masak, daging seketul tak potong atau daging yang dah potong, mana cepat masak? Daging Yang dah potong, betul? Kan, dah potong tu cepat masak lah. Kalau daging seketul tu jenuh Okay. So, same thing. Kenapa kita potong? Bukan sebab apa. Just nak dia cepat larut. That's it. So, apa yang tinggal dalam conical flask kamu sayang sekarang adalah larutan logam yang dah larut. Kita dah bincang dah yang ni. And my question over here, siapa akses kita hari ni? Hazim? HCl. Kita ada akses HCl. Setuju kelas? Ingat balik back titration kamu macam mana? And then sambung cerita, dah dissolve, kita add 2 drop of phenolphthalein, record the initial building, blah blah blah. Ramai tanya, so teacher, macam mana saya nak tahu burette pegang apa? Burette ada apa? Dia tak cakap pun, record initial reading, lepas tu start terus. Sayang, kalau HCl dah duduk dalam conical flask, NaOH yang kamu tadi kat part A, it's the same experiment. It's the same experiment bermakna kita sebenarnya guna burette yang sama dari tadi. So burette saya yang sama dari tadi, yang dalam ni pegang apa? Dalam ni pegang NaOH dan kalau kamu ingat, 1 molar. Betul? Yang sama dari part A, kita akan letak benda tu. And of course, your NaOH over here is your titrant. Dia part B weh, bukan eksperimen baru. Eksperimen yang sama. Betul? So, my question over here adalah, kita balik kepada perkataan-perkataan keyword tu lah. So, hydrochloric acid yang ada, 25 ml. This is hydrochloric acid given. Saya bagi banyak ni. Setuju? Okay. Excess hydrochloric acid, excess dengan kata lain adalah hydrochloric acid yang undergo titration. Sebab yang undergo titration kat sini sayang adalah NaOH dengan hydrochloric acid excess. Betul? So, the number of mole hydrochloric acid titration, number of mole hydrochloric acid titration adalah compare dengan number of mole NaOH titration. Setuju setakat ni? So, yang saya nak cari adalah number of mole hydrochloric acid reacted ataupun used to dissolve metal. Betul? So, nak cari number of mole hydrochloric acid yang react dengan logam, kita akan guna
apa tolak apa? Afiqah, line dah okey sikit? Hazim, soalan? Oh, nak jawab. Oh, nak jawab. Tunggu sekejap Fikah. Fikah? Given tolak excess. Number of mole hydrochloric acid given yang kita guna dari awal, tolak dengan number of mole hydrochloric excess. Setuju? Okay. Last but not least, before we go into calculation, before we go into data and everything, last but not least, concentration NaOH ada 1.0. Kita guna dari awal. Soalan Miss Wong, concentration HCl ada tak? Sebab soalan part B, kalau kamu tengok part B bukan nak cari concentration, kita nak cari molar mass logam. So soalan saya, kita ada atau kita perlu cari concentration HCl? Zaitun? Ada ke tak ada Zaitun? Tak ada. Tak ada, Wildan? Tak ada. Tak ada. So kita kena cari dulu. Alia kata ya, kita kena cari dulu. Yang lain? Arifah? Tak ada. Lepas tu part A tu kamu buat untuk apa? Cuba tengok balik part A. Oh, ada sebab kita cari molarity of HCl tadi yang 1.0212. Sebab tu kita ada part A. Okay. So the main thing, not really the main thing lah. The main thing, ada dua benda utama dalam back titration tau. Benda utama pertama adalah kamu kena tahu konsep dia back titration tu macam mana. Kita ada siapa excess. Excess saya HCl. So kamu kena tahu, okay, number of mole yang react dengan NaOH, number of mole HCl titration tu sebenarnya adalah excess. Okay, yang tu. So kamu kena tahu, okay, yang saya letak adalah given, yang saya react dengan NaOH adalah excess, yang saya nak adalah yang dissolved metal. Okay, yang tu yang pertama lah. Yang tu yang pertama. Saya rasa tadi saya nampak semua macam okay je. Tapi hampa depan saya, hampa okay je. Tapi bila hantar highlight report tu, kalau duduk depan mata saya tadi, kalau semalam masa saya tanda, semalam dengan hari Sabtu kot. Alright, masa saya tanda tu, separuh kelas dah mati dah. If only killing is legal, half of you is dead at this moment. Okay? If only I can kill you through WhatsApp or Google Classroom, ya. Sabar Miss Wong, sabar. Sabar je. Lain kali jangan jadi cikgu Serious. Anybody in front of me that decided want to be cikgu, guys, you'll be that. Very soon, very young. Jangan jadi cikgu. Kan tahu apa yang sedih tak? Yang sedih adalah when in your class, I have 20 plus of you. I have 20 plus report. And some of your friend report is close to perfect. In the other words, saya ajarlah benda tu, I suppose. Tapi ada orang hantar introduction 1 ayat kat saya. Introduction 2 baris je. Lepas tu yang saya ajar 2 jam tu apa benda? Sabar Miss Wong, tu lah kerja kamu sebab tu hang tak makan gaji buta. Where we are? Konsep. Back titration. So, 2 konsep. Konsep pertama yang ni lah. Saya rasa yang ni saya nampak tadi macam okey lah responnya. Yang kedua adalah, ramai start kat sini adalah, dia tak boleh nak kira number of mole sebab dia tak jumpa concentration. Betul? Sebenarnya kalau kamu tengok konsep dia, saya nak kira molar mass. Bermakna acid dengan base saya kena ada banyak information. Ataupun saya kena ada semua information. Dari awal saya tak letak, memang saya tak letak sebab saya nak tanya. So dari awal saya hanya letak, saya guna 25 hydrochloric acid. Soalan
procedure bagi. Kenapa soalan procedure tak bagi concentration? Sebab concentration kena cari kat A. Kamu kena dah buat A, baru kamu tahu. So, semua dalam part B ni, semua hydrochloric acid yang kamu guna di part B, molarity dia adalah 1.0212 mol per liter. Semua hydrochloric acid yang kamu guna di part B adalah this one. Sebab daripada part A. Okay, kalau dah ada yang ni, kamu patut boleh kira nanti. Alright. And NaOH pun sama sayang. Concentration NaOH kekal 1.0 sebab daripada part A, kita guna benda yang sama. Make sense? Okay. So, bergerak kepada results. So, result standard, kita ada gram, mass sample. Kita buat benda ni basically macam ni lah sayang. Kita repeat 2 kali. Alright, kita repeat 2 kali. Tetapi, kita tak boleh cari average daripada awal. Kalau kamu tengok kat eksperimen lab manual kamu, dia akan suruh kira number of mole untuk sample 1, number of mole untuk sample 2, betul? Number of mole untuk sample 1, number of mole untuk sample 2, kalau siapa yang baca lab manual. Lepas tu kat hujung tu, baru dia minta average of molar mass. Dengan kata lain, saya akan tunjuk calculation untuk sample 1. Saya akan tunjuk calculation lengkap untuk sample 1. Kamu kena repeat apa yang saya buat pada sample 1 untuk sample 2. Dah dapat 2 jawapan akhir, baru boleh average. So the question is, kenapa nak macam tu Miss Wong? Kenapa tak average terus? Tak boleh. Sebab kalau kita masukkan excess, kita masukkan kepingan logam ni dalam conical flask, saya ada logam pertama, saya larutkan dia dalam hydrochloric acid. Betul tak Miss Wong kata excess hydrochloric acid kat sini pada logam pertama dengan excess hydrochloric acid pada logam kedua adalah berbeza. Betul? Alright. Dan kita tak tahu beza dia berapa. Betul? Dia mesti akan berbeza. Sebab apa mesti berbeza? Sebab berat dia beza. Kalau berat logam tu berbeza, bermakna hydrochloric acid yang kita guna akan berbeza. Yang kita guna akan berbeza. Dengan kata lain, yang lebih pun akan berbeza. Betul? Dan kamu kena tahu, yang kita nak guna untuk cari adalah yang lebih tu. Dan lebih tu tak ada. Macam mana nak cari average? Betul? So, dia tak boleh cari average dari awal. So, beza antara beza utama back titration dengan titration biasa kita cari terus average dari awal. Jawapan akhir tu jawapan akhir dah. Sebab dia tak guna langsung pasal access. Yang saya ada, react dengan yang saya ada. React. Tak boleh, ha? Tapi yang ni tak. Yang saya ada, dia kena ada lebih. Yang lebih tu react dengan orang lain. So, lebih tu apa? Kita tak tahu. Alright? So, tak boleh cari average. Faham? Okay. So, sebab tu lah lab manual bagi tips lah. Sebab tu lab manual ada bagi tips kat situ. Kalau siapa yang baca lab manual, dia akan perasan dia tak boleh cari average terus. Yang ni tak ada apa, saya boleh tuliskan. Just, so far saya tak nampak yang ni ada masalah. 2 titik perpuluhan tu so far semua betul kelas saya. Okay. Make sure dia 2 titik perpuluhan. Alright, baras yang ni. Okay. Kalau baras, kita bergerak kepada calculation. So, calculation part B ada 2 bahagian. Bahagian pertama adalah sample 1. So, saya akan tulis untuk sample 1. Yang Miss Wong nak kira sekarang adalah untuk sample 1, di mana sample 1 saya adalah 0.0433 gram sahaja. 0.0433 gram. Ni adalah untuk sampel pertama. So, semua calculation hanya cerita pasal sampel pertama, tak ada kaitan dengan sampel kedua. So, saya nak keluarkan dulu information yang kita ada. Volume of NaOH used untuk sampel pertama adalah 21.9 ml yang kita kira tadilah. Alright, daripada jadual tu. Catat lah. Baras? Nak tambah sikit lagi untuk kamu nampak. Concentration NaOH adalah 1 molar. Concentration hydrochloric acid adalah 1.0212 molar. M besar. Okay. Ingat yang tu. Sebab aku menyampah sangat dengan tulisan buruk apa. So, saya pun kena rajin lah.
Tulisan saya buruk-buruk pun saya nampak M besar weh. Tulisan apa yang buruk tu saya tak nampak M besar dia. Okay? So saya keluarkan semua data. Yang ni semua tak ada tapi kamu patut tahu. So saya letak supaya kamu nampak. Okay. So first thing, apa yang kita nak kira? What do you calculate? What is your first thing? Amira? Cari number of mole number of mole NaOH. Kita cari number of mole NaOH. Miss Wong nak label lebih lagi. Number of mole NaOH titrated. Yang kita guna dalam titration. Betul? Nak bagi nampak lah. Bukan saja pun. Nak kamu jelas. So kita guna formula MV over 1000. Yang ni tak ada apa. Concentration saya dah bagi ke atas. Jelas 1.0. Volume kita dah kira 21.90. Bahagi 1000. Tak payah tekan kalkulator pun dapat jawapan. 0.0219 mole of NaOH. Setuju? Okay. So, settle yang tu. Yang ni adalah cerita daripada pakcik sini. 1.0 NaOH titrate dengan excess HCl. Setuju? Okay, setuju ya? So, daripada number of mole NaOH yang kamu kira ini, kita boleh dapat apa seterusnya, Liana? Kita boleh dapat number of mole HCl yang excess. Kita boleh dapat number of mole HCl yang excess. Very good. Tapi kita kena ada apa dulu? Kena ada equation dulu. Ya. Kita kena ada equation. Dan equation yang sama macam part A. Alright? Tapi sebab kita dah bergerak masuk part B sayang, kita tulis sekali lagi lah. Just one more time. Okay? So kita ada NaOH aqueous. Seperti yang kamu tahu, yang ni equation ni adalah equation paling senang dalam dunia weh. Kamu tulis benda ni daripada form 5 hari tu, Han tak boleh tulis. Aku hantar balik form 5, aku suruh cikgu tu leburkan kamu dalam asid tu. Tahu? Alright. Saya tak buat weh. Saya cakap je. Apa jangan cakap, oh Miss Fong ni, sekejap lagi saya balik college habis lah. I wish I can do. I cannot. And I'm good. I'm very good. That's why I'm still angry. Okay. Over here. 1 mole of NaOH akan react dengan 1 mole of hydrochloric acid. Everybody should know. Tak ada isu apa kat sini. Alright. So, number of mole of number of mole of NaOH yang kamu guna. Mole of NaOH. Kalau nak nampak, untuk siapa yang tak nampak, tulis je. Yang ni adalah titration punya. Betul? Lepas tu, kamu akan dapat sama. Tak ada isu apa. Tak payah tekan calculator pun. And, I love your apa yang Liana cakap tadi. Very good. Kita nak kira apa sekarang adalah number of mole of hydrochloric acid excess. Ataupun certain orang akan tulis titrated. Number of mole hydrochloric acid yang titrate. Betul? Tapi kamu kena tahu siapa yang akan titrate dengan NaOH excess. Nampak? Okay. Boleh sambung? Going too fast, going too slow saya boleh laju lagi. Alright. Next. Dah settle, dah dapat yang ni. Okay, tapi ni bukan benda yang kita nak. Kita nak number of mole hydrochloric acid that used to dissolve the metal. How do we find the number of mole of the hydrochloric acid used to dissolve the metal? Sebelum kira yang tu, kita kena kira something else. Farah, kena kira apa dulu? Number of mole yang react dengan metal. Betul, kita nak kira number of mole yang react untuk metal. At the end of the day, of course, kita nak cari number of mole hydrochloric acid yang react dengan logam. Betul. Tapi sebelum untuk dapat yang ni, saya hanya ada yang excess. So, saya kena cari apa dulu, Farah? Yang given. Yang given, kamu kena ingat satu benda. Kita dari awal, kita masukkan ke dalam ni adalah 25 ml yang concentration dia dari part A. 25 ml, 1.021 mole per liter.
Alright, so dari situ kita cari dulu number of mole hydrochloric acid given yang saya ajar last week. Kalau kamu tak tulis macam ni, memang hang takkan nampak. Bayangkan satu calculation ada 3 concentration hydrochloric. Ada 3 number of mole hydrochloric acid. Kalau kamu tak label dalam exam, hang memang bye-bye. So, same formula, MV over 1000, cuma kena berhati-hati concentration apa, volume berapa. Dia akan start kat sini. Concentration dia berapa, tak tahu, tak jumpa. Padahal part A dah kira. Ambil sahaja part A kamu dan mesti kena sama dengan jawapan akhir part A kamu. And then the volume 25 ml. Kita masih pipet 25 ml ke dalam conical flask dari awal. Okay. So dari situ tak boleh congak. Berapa? 2.5525 times 10 negative 2. 2.5525 times 10 to the power of? Negative 2. Negative 2 Hazim kata. Setuju kelas? Okay, Vida mengangguk, semua mengangguk. Okay, beres. You got this number of mole and this, at this moment, still not what we want. We want this. Kita dah ada 2 number of mole tapi still bukan benda yang saya nak. Kita dah ada yang ni, excess. Kita dah ada given. Okay. And then kita nak cari the next one adalah yang utama. That is the main thing that we are looking for right now. We are looking for number of mole, dah tak muat, kira kat sini. Number of mole of hydrochloric acid juice atau reacted. Alright. Juice atau reacted dengan siapa? With logam. So sama dengan number of mole hydrochloric acid given minus number of mole hydrochloric acid excess. So given seperti yang kamu kira 2.553 darab 10 kuasa negatif 2. Excess yang kamu kira tadi 0.0219. Setuju? Setakat ni, are we still together or too much? Boleh? Okay, good. Over there, you will then be able to get the number of mole of hydrochloric acid reacted. And Natasha, berapa? .63 darab 10 kuasa negatif 3. Okay, disebabkan dia adalah 10 kuasa negatif 3 dah. So, saya tak nak jawapan 0.003. So, jawapan yang saya nak 3.63 darab 10 kuasa negatif 3. Saya tak nak round off dah. Okay, saya tak nak round off apa-apa dah. Nanti jawapan kamu akan lari banyak. Jangan. Okay. Yang ni kita pernah bincang dah last week. Bila masa boleh tinggal dalam keadaan 0.0. Kalau darab 10 kuasa negatif 2 yang ni, untuk yang ni, minimum yang saya terima 0.0255. 4 titik perpuluhan ni saya terima. Tanpa 3 kat belakang, jawapan kamu akan lari sikit. Yang ni minimum saya terima. Tapi sayang, kalau ada 10 kuasa negatif 3, hang tak payahlah bagi saya 0.03. Alright, tu kecil sangat tu. Tu round off banyak sangat tu. Okay. So, yang ni adalah minimum yang saya terima. Saya tahu ada orang buat, so saya terimalah. Okay. So, over here, this is the number of mole of hydrochloric acid juice or reacted. Juice or reacted dalam apa? If you remember, saya ada conical flask. Patah balik dari awal. Saya ada logam metal 1. Yang pertama. Dan yang pertama tu kita masukkan hydrochloric acid 25 ml, hydrochloric acid bla bla bla. Betul? Dan yang guna number of mole hydrochloric acid that used to dissolve this metal is 3.63 times 10 to the power of negative 3 mole. Banyak tu yang kita guna untuk larutkan logam tersebut. So daripada situ, the next thing that we are looking for class, we are looking for number of mole of the metal. Setuju? Okay, agree? So sebelum kita cari number of mole of the metal, Falik, what do you need to have on your paper? Equation. Equation. Metal dia guna simbol M. So I have a metal M over here. Can you give me the equation please? M plus HCl lepas tu M chloride plus hydrogen H2. Tu, ni jawapan kamu.
Belum. Belum. Uh, A complete one. yang 2HCl, 2HCl. MCl2, lepas tu M solid, aqueous, gas, and gas. Logam hang larut dalam asid, lepas tu tiba-tiba jadi gas. Mati gitu Aqueous Aqueous. gas. Hydrogen gas. Alright, I have question over here before we continue. Kenapa dapat MCl2? Betul ya? Apa yang Falik bagi kat depan ni, betul. My question, why M chloride is MCl2? Anybody? Open question. Because the oxidation number from metal is +2. Because it's positive. Yeah, because oxidation number is +2. +2 ataupun charge over here is 2+. Kenapa 2+? Alkaline earth metal group 2. Thank you, Arifah. It's a group 2. So, kenapa group 2? It's an alkaline earth metal. Bila dia adalah alkaline earth metal, dia mesti adalah kumpulan 2. Dan apa yang Hazim cakap, when it's a group 2, then it will be 2 positive. And your Cl will be forever minus. Cl minus, M2 plus. So, bawa turun, you will have your MCl2. Nampak? Sebab tu walaupun dia unknown, siapa yang baca introduction, siapa yang baca objektif, dia akan tahu equation ni. Siapa yang skip dan terus bergerak, dia akan dapat lain. Sebab dia tak tahu M tu sekarang positif berapa. Okay? So, kena ingat, untuk eksperimen kita hari ni, kita hanya guna alkaline earth metal. So, M adalah M2 plus forever. Okay? Settle. Daripada balance equation, dengan phase everything that Falik bagi, perfect. Make sure you have all the phase down. Next thing, from equation, kita akan compare logam dengan hydrochloric acid. Sebab yang kita ada adalah hydrochloric acid, yang kita nak cari adalah logam. So from equation, 1 mole of metal will react with 2 mole of hydrochloric acid. Kita tak ada 2 mole pun, kita guna sikit ni je. Kita guna sebanyak 3.63 darab 10 kuasa negatif 3 mole of hydrochloric acid. Sikit je nak guna untuk larutkan. Tapi tuang 25 ml. Okay. So, that is the number of mole of HCl that we use to dissolve the metal. So, from that, you will then be able to get the number of mole of the metal. 7. Semua mengangguk. Aziatun? 1.815 10 negatif 3 mol. I love it. Sebab dia adalah 10 kuasa negatif 3. So, saya tak nak 0.001. Saya nak 1.815. Okay? Ingat I mean, saya tak tahu kamu perasan ke tak, sebenarnya jawapan kamu akan lari banyak walaupun dia adalah 0.001. Okay? So, jangan round off sangatlah. Okay? And sebab saya dah nampak Redha masuk. So, Redha, daripada number of moles, soalan nak minta molar mass. Kita kira guna macam mana? Ha? Redha? Lain kali siapa tak jawab soalan, attendance tak dikira. Orang pun tahu. Okay. Number of mole equals to mass over molar mass. Yang ni tak tulis pun tak apa. Miss, apa tadi Miss? Okay. Molar mass yang kamu dapat untuk logam pertama? Untuk sampel pertama? Ya. Yeah. Saya dapat 24.06. 20? 4.06. 24.06. Miss, kalau untuk sampel pertama, saya dapat 1.8. 1.815 saya tak dapat. Dapat, yang ni number of mole hydrochloric acid dapat berapa? 1.8. Tak, yang ni.
Ni, number of mole hydrochloric acid dapat berapa? 3.6. Kamu round off banyak sangat tu weh. Oh, okay. Okay, round off banyak sangat tu. Kamu akan dapat 23.8 bla bla bla. Okay, Miss. Saya rasa. Okay. Uh, So, yang ni just ajar balik je lah. Number of mole equals to mass over molar mass. Soalan nak molar mass. So, siapa yang tulis terus mass darab number of mole pun saya terima. Tak ada masalah kat situ. Ni bukan satu isu, yang ni paling senang. Sebab kita nak cari number molar mass. And yang penting kat sini masih adalah titik perpuluhan sebab dia bukan jawapan akhir. Dia bukan jawapan, dia baru sampel pertama. So, saya nak ingatkan satu benda, dia adalah molar mass kat sini. Dia bukan jawapan akhir. So, look at me. I'm still giving you four decimal places. 1. Second, unit. Molar mass bermakna gram per mole. Okay. Alright. Bukan gram, bukan tak ada unit, bukan AMU, tak. Molar mass, gram per mole. Title besar adalah determine molar mass. Okay. Soalan setakat ni? No. Just nak ingatkan, semua calculation yang Miss Wong tunjuk adalah masih untuk logam pertama, metal 1. Therefore, mass yang kamu guna masih adalah mass untuk sampel pertama. Okay? Yang itulah, just nak ingatkan yang tu. Sebab number of mole ni pun adalah logam sampel pertama. So, make sure semua adalah semua data yang kamu guna adalah untuk logam pertama. Okay. Soalan setakat ni? No. Sebab untuk logam kedua tak tunjuk. Kamu akan repeat the exact same thing untuk logam kedua. Dan untuk dapat jawapan akhir molar mass. Alright, untuk dapat jawapan akhir molar mass of your metal, M, kamu akan ambil molar mass of logam sampel pertama. Yang kamu kira daripada sampel pertama. Tambah dengan molar mass yang kamu kira daripada sampel kedua. Dan kamu bahagi 2. Okay, yang ni adalah jawapan akhir kamu. Okay, same thing, unit gram per mole. Check kat situ. Alright. Okay. And Miss Wong rasa dia akan senang kalau kamu lukis sedikit. Kalau kamu conteng balik calculation yang kamu tengah buat adalah keadaan apa? Pertama. Kedua, walaupun benda yang kita nak sekarang ada, mass tu dia dah bagi, volume tu kamu dah kira. Tapi benda lain tu secara tak langsung yang kamu nak tu kamu tak nampak. Tulis. Sebelum calculation tu, tulis dulu semua benda yang kamu ada. Volume NaOH use berapa? Boleh tambah kat sini. Volume hydrochloric acid given. Kita guna banyak mana dari awal? 25 ml. Okay. Lepas tu, concentration NaOH berapa? Dari awal, 1.0. Concentration HCl dari part A adalah berapa? This will make your life easier. And look at the way that I write. When I write for sample 1, I put in the mass as well. Sebab kita nak guna benda ni. Okay. So, untuk semua yang kita kira kat depan ni, termasuk dengan slide kedua, kita kena repeat untuk sampel kedua. Exactly the same 100%. Value je beza. Okay. And last but not least, average value yang kamu dapat, saya nak kamu guna molar mass yang kamu dapat to predict the metal in group 2. Alright, senang je. Tak perlu tengok periodic table penuh. Tak payah tengok periodic table penuh sebab kita dah tahu dia group 2. So, pergi kat group 2, cari M tu rasa-rasa adalah logam apa. Kamu? Anybody? Teka? Pergi cari tak? Tak ada tekan. Magnesium. Yulan kata magnesium. Ni kata magnesium. Okay. Dia, kamu tak akan dapat exact. Magnesium yang ada atas periodic table adalah 24.3 bla bla bla. Betul. Kita dapat mungkin 24.0 something, 24.1 something. Dia tak akan dapat exact. Siapa tangan kamu weh? Hang ping pun hang tak dapat elok, lepas tu hang nak dapat exact mass. Memang tak lah. Okay. Dia ada banyak orang kata apa, precaution, banyak tempat yang kamu mungkin tersilap. So, kita memang takkan dapat exact lah. Okay.
Lagipun dari awal logam yang kita guna pun mungkin dah oxidize. Magnesium yang kita guna dari awal pun mungkin atas permukaan tu, kenapa kita kena guna kertas pasir untuk bersihkan permukaan logam tu? Sebab logam yang pure, logam yang tulen, dia cepat karat. Kamu letak kat luar macam tu seminggu pun kita akan nampak dah. Atas tu dah tak, orang kata apa, dah tak shiny. Alright, so permukaan yang tak shiny tu sebenarnya dah adalah, dia bermula karat. Dia mula jadi magnesium oxide. Okay, so kita kena gosok. So kita nak buang semua tu. Lepas gosok, dah licin, dah bersih, dah start bersinar, baru kita timbang. Yang tu yang kita nak. Okay, so dia ada banyak lah sebab kenapa kita takkan dapat exact 24.3, tapi whenever it's close enough, that is the metal in our group 2 that we are using. Okay, question so far? So Miss ada soalan. Ya, boleh. Untuk molar mass of metal M, last answer tu nak ambil 4 decimal place ke 2? Tinggal 4 tak ada masalah. Minimum 2. Tinggal 4 tak ada masalah. Saya bila nampak student struggle dengan decimal places, saya senang ya dari awal sampai ujung hang letak 4 tu. Tak payah fikir bila hampa kalut, konsep tak okey tapi hampa kalut jawapan akhir tu nak berapa titik perpuluhan. Tak payah kalut had tu. Okay? And my concept is simple. It's always more better than less. Soalan nak 2, hang bagi 4, hang tak salah. Tapi bila soalan nak 4, hang bagi 2, hang salah. Okay? Alright? So, saya tak nak kamu struggle pening pasal tu. So, dari awal sampai akhir, ambil 4. Kecuali burette pipette. Burette pipette memang dia hanya boleh baca 2 titik perpuluhan. Yang tu kita kekal lah. Okay? So, tak ada isu apa kat sini. Tak ada isu apa. Sample 1 tak patut salah dah lah. Saya nampak lagi sample 1 dalam report kamu salah, hang jaga. Alright, saya nak pergi balik kat depan sebelum saya bergerak ke some discussion. Learning outcome over here saya ada 2. Saya still jumpa orang hantar kat saya, hydrochloric acid solution is standardized. I think we talk about this, how to write, what do we call that? Conclusion, right? And I always say that your conclusion come together with your learning outcome, betul? And I have repeated in the first class itself, I say, never write is done, is achieved, is blah, blah, blah. Never do that. You need to tell what you get, right? Did I? So for this one, the first one, standardized hydrochloric acid solution. What would be the objective? Anybody? Anybody want to try? What would be the objective for the first learning outcome? Anybody? Molarity of hydrochloric solution. Is what? Molarity of solution. Yeah. Yang lain? Molarity of hydrochloric solution is 1.0212 mole per liter. Right? Ayat yang simple, jelas. Molarity of hydrochloric acid solution is 1.02 blah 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 mole per liter. Okay? Ataupun nak guna balik ayat dia. Boleh sebab Miss Wong suruh guna je balik ayat dia. Boleh. Hydrochloric acid solution is standardized to berapa? Habis? Kan? Determine the molar mass of alkaline earth metal. So rasa-rasa jawapan, what do we call that? Conclusion dia? Alia? Molar mass of alkaline earth metal is Is yang average ke yang sample 1 atau sample 2? average. Average. At the end of the day, mesti ambil average. Simple.
Molar mass of alkaline earth metal determine is berapa? Habis. Betul. Kenapa saya still dapat jawapan molar mass of alkaline earth metal is determined? Standardization of NaOH experiment 2. NaOH solution is standardized by titrating with hydrochloric acid. Siapa ajar weh? Siapa ajar? Lab report ni senang je. Tak payah banyak. Sebab saya nak bagi kerja lain, obviously. Lab report ini saya nak results. Saya nak calculation. Saya nak conclusion. Sahaja. Satu orang salah, satu kelas repeat. Satu orang salah satu benda, satu kelas repeat. Tak patut salah sayang, video tu saya upload kat YouTube. Saya bagi masa, bukan saya ajar sekarang lepas tu saya suruh hantar lepas kelas pukul 12, pukul 1 tu. Pernah saya buat macam tu? Ada je cikgu buat macam tu. Dan bila saya ajar balik, saya tahu ada yang dah buat. Ada yang dah buat dan saya tahu mungkin ada kurang tepat, alright. Saya bagi masa untuk betulkan. Tapi kamu hantar apa kat saya? So yang ni saya tak nak banyak benda pun. Tak payah dari awal semua benda tu saya tak nak. Saya nak 3 benda je. Saya nak result yang sepatutnya saya dah bagi. So kamu hanya perlu cari sedikit benda je. Okay, benda kecil yang kamu kena check. Calculation yang saya tunjuk from head to toes. Dan calculation hari ni saya bagi sekali dengan value. Dan saya tinggal satu calculation je. Alright, dan juga cari average. Okay lah, kalau cari purata tu salah Miss Wong lah. Sebab Miss Wong tak tunjuk nak cari purata. And the conclusion. Okay. So untuk eksperimen 3, lab report tak perlu banyak. Saya nak 3 benda ni je. Next. We want to take a look. Alright, we want to take a quick look at what your friend decided to hand in to me as their report. Semua orang akan dapat. Jangan risau. Kita ada sejam. Kita akan go through every single thing in here. Every single thing yang saya tak minat dan every single thing yang saya nak kamu tengok macam mana kawan kamu saling kejar kawan kamu yang lain dan salah kat tempat yang sama. Farah punya titration, Farah punya introduction is not bad. Alright, it's quite good. Quite decent. Just nice enough. Ensure there are no air bubble trap. Ensure there are no air bubble trap at where? Huh? Trap at the tips. Tips siapa? Kita ada 2. Kita ada burette, kita ada pipette. Tips siapa? Panjang. Alright, kamu ada introduction yang cukup panjang. So, the function of standard, what is standard solution ada? What is standard solution? Function of standard solution, good. Endpoint is the point where indicator change color, that's it. Indicator come after equivalent point, macam mana kamu tahu? Kamu nampak ke equivalent point tu? Ayat ni saya tak tahu kamu dapat dari mana. Endpoint comes after equivalent point. Oh dear. How do you know?
Kamu nampak ke equivalent point? Dan ramai bagi ayat ni. Equivalent point is found at which point the titrant is chemically equivalent to the analyte in the sample. Good. And it come before endpoint, for God's sake. Hang tak nampak weh. Dan ni saya tak tahu kamu saling Google kat mana, tapi saya nak tahu kalau function of titration adalah hanya is a technique where a solution of unknown concentration is used to determine the concentration of an unknown solution. Unknown cari unknown. Lepas tu cari apa? Dua-dua unknown. Lepas tu nak cari apa weh? Hah? Bila kamu baca balik ayat tu, alright? Bila kamu baca balik ayat tu, apa yang kamu nak cari? Unknown concentration determine unknown concentration solution. Tak tahu apa nak cari. Quantitative titration is a quantitative, sebab tu kita buat calculation. Alright? Tak payah banyak-banyak, tak payah explain banyak-banyak, tak perlu explain kenapa dia bukan kualitatif. Tak payah. Saya hanya nak tahu titration sekarang adalah kuantitatif atau kualitatif. That's it. Okay? $90 gram per mole. After saya tunjuk calculation tu step by step. Fikah? Saya ingat lagi saya tunjuk sebab saya kata saya tersilap cakap, saya kata tak ambil yang H2O dan saya pesan balik, ambil H2O, betul? Dan saya tunjuk, saya tengok balik video tu. Pagi tadi baru saya buka balik. Saya tak ajar ke? Bila saya tengok balik lab report kamu, saya rasa macam saya tak ajar. Saya bagi jawapan atas video tu. Kamu bagi apa kat saya? Dan terus saya tak tanda semua. Salah. Buat apa nak tanda? Oh, yang ni best. Siapa salin siapa weh? Saya dapat ayat yang sebiji. Alright? Pollution ni. Kita tengok nanti akan ada orang lain ada perkataan pollution ni. Alright? Salah benda yang sama. Pollution apa benda weh? Hang nak salin kerja? Fine. Saya pun salin kerja. Tapi saya salin dengan hati, saya salin dengan otak, saya salin bukan setakat nak salin. Kawan kamu tulis 1 + 1 sama dengan 3. Hang pun salin. Hang salin sungguh weh. Rinse the inner wall of the flask. What flask? We have so many things in there. We have beaker, we have conical flask, we have volumetric flask, we have burette. Ni bukan yang lagi teruk lagi ni. Rinse the beaker, glass rod, filter funnel with distilled water because to make sure that all the solution is transferred into volumetric flask. Solution tu duduk dalam volumetric flask weh. Kenapa kita nak rinse benda tu? Sebab kita nak make sure semua oxalic acid masuk. Oxalic acid kamu sekarang adalah solute. Apa main letak je? Yang ni, saya tak tahu. Yang ni ramai gila buat. Rinse the burette and pipette with distilled water because distilled water will make the titrant more dilute and then change the concentration. Hang nak buat titration. Dan hang kata hang guna NaOH 1 molar. Lepas tu kamu kata kamu rinse dengan distilled water sebab nak jadikan dia dilute. Lepas tu kenapa saya guna 1.0? Apa benda apa tulis weh? You rinse your beaker, you rinse your burette and pipette because you want to dilute your solution. Are you serious? Kenapa kamu bilas pinggan weh? Sebab nak bagi pinggan tu nipis.
Yang ni pun satu hal. Kamu cerita pasal standard solution, lepas tu aku tak tahu hampa salin kat mana. Dengan ada primary standard solution, dengan ada secondary standard solution, bla bla bla. Kita guna ke? Saya pernah dalam kelas saya semalam, minggu lepas, 2 minggu lepas. 2 jam kelas tu, 2-3 jam pasal eksperimen 2 ni. Saya pernah sebut pasal primary titration, primary standard solution, secondary standard solution. Lepas tu hang salin pergi mana? Ada orang yang saya tak pangkal sebab saya tak boleh pangkal apa yang kamu salin tu betul sebab kamu salin dari, saya tak tahu kamu salin dari mana. Tak salah benda tu. Tapi tak ada kaitan pun dengan eksperimen kamu. That is not your introduction. Ramai buat. Kita tengok. Salin antara kawan je kan? Alright. Sama. Endpoint is the point at which the indicator changes colour. Lepas tu, when detect with equivalent point. Saya tak pernah compare endpoint dengan equivalent point. Apa yang saya bagi tahu adalah endpoint tengok indicator. Equivalent point tengok calculation. Betul? Lepas tu saya pernah compare. Saya pernah cakap siapa datang dulu. Lepas tu, over here. Yes. Untuk yang endpoint dengan equivalent point tu saya tengok yang pre-lab punya. Yang what is the difference tu. What is the difference? Saya tengok yang dari pre-lab punya. So from the pre-lab saya tulis apa? Saya tulis ke? To detect equivalent point. Kau hang salin kat mana? Bincang dapat tu. I don't think so. Saya tak pernah tulis before or after. Alright? Saya tak pernah tulis before or after. Saya hanya bagi tahu endpoint is when the indicator changes color during your experiment. During the titration. Check balik. This one. Saya pun tak tahu kenapa kat introduction nak cerita pasal NaOH. Panjang. Lepas tu baliklah kepada secondary standard, primary standard, apa benda aku pun tak tahu, sayang. Kalau hari ni saya tak guna NaOH, saya guna base yang lain. Awak titration tak jadi ke? Saya boleh buat eksperimen yang sama tapi saya ganti. Saya tak nak guna NaOH, saya guna KOH. Sama je kan? Jadi je kan? Dan? Let's see. Let's look at the discussion. Rinse beaker, filter funnel with distilled water to ensure all solute is transferred into the volumetric flask. Arifah, ayat ni datang dari mana Arifah? Arifah dapat ayat ni dari mana? Bincang. Saya bagi tahu kan? Sebiji kan? Ya. Hang salin je kan? Ya. And kawan kamu salin salah. And over here, apa yang Arifah buat, nice. Tapi dua-dua ni sebenarnya adalah makan yang sama. Rinse burette with distilled water follow by NaOH. Rinse pipette with distilled water follow by oxalic acid. Kalau dalam kelas hari tu, kalau tak silap saya guna follow by respective solution. Betul? Kita tunjuk, tengok contoh nanti. Over here, kawan kamu kata, ada benda yang saya cakap dia bukan precaution. Ada benda yang saya dah cakap dah, dia bukan precaution, dia adalah cara kita guna apparatus tu. Alright, dia bukan precaution, dia memang teknik kamu buat titration, dia memang cara kamu patut buat macam tu. Contoh, isi burette guna glass rod and filter funnel. Alright, saya tunjuk, saya ingat aja saya tunjuk guna syahwan or whatsoever. Alright, kita tuang. Dia kena sentuh dengan glass rod tu. And I told you that is the skill. That is the procedure. Dia bukan precaution.
Ayat ni. Touch the tips of pipette with the bottom wall ataupun at the bottom wall of the conical flask to ensure all analyte is transferred. Arifah, ayat ni datang dari mana? Siapa bagi? Miss bagi. Kita tengok kawan lain tulis apa nanti. Sama yang ni. Bila saya ajar kamu untuk check Arifah, open stopcock and burette slowly drop by 5 knowing the burette is functioning. Yang tu adalah step kita nak check. Dia bukan precaution. Alright, dia bukan precaution. To remove air bubble. Air bubble ni duduk kat mana sayang? Yang kamu nak flush the titrant out by opening the stopcock fully to remove the air bubble. Air bubble ni duduk kat mana? Tak lengkap. Ensure menikers at eye level and uses white background when recording reading to avoid parallax error. And I told you that untuk avoid parallax error kena ada dua ways to overcome. Ada dua cara. Satu, ensure meniscus at eye level ataupun dia adalah perpendicular to the eyes level. Dia kena sama, eyes level yang sama, betul? And juga white background. Ada yang bagi white background je. Saya dah bagi tahu, dua-dua kena. Eyes level kena sama, white background kena ada. Baru kita boleh avoid parallax error. Tak puas hati, bukan tak puas sikit-sikit ni. Sama. Alright, saya pun tak tahu siapa salin siapa at the end of the day. Looking at here, kamu ada juga perkataan it comes before endpoint. Tak tahu? Alright, tak tahu? Tak tahu kenapa it comes before endpoint. Alright. Sama, salah yang sama. Kita tengok sikit dah yang ni. Cara kawan kamu kira ni kat sini bahagian ni. Alright, sekali kita tengok ingat dia kira molarity. Lepas tu molarity dia duduk kat sebelah kanan, lepas tu jawapan dia dekat bawah, conversion volume dia duduk kat sini. Kita tengok ramai tulis macam ni. Saya tak tahu siapa salin siapa. Saya nak gelap pun ada. Dia sebenarnya berapa orang je yang buat weh. Kelas kamu ada berapa orang, lepas tu orang yang sama buat, lepas tu hampa salin je. Anybody nak mengaku salin kerja siapa? Formula tak ada. Tika? I said formula. Tinggal. Formula. Tinggal. Rinse the beaker, glass rod and filter funnel. Dengan apa? Rinse burette pipette with distilled water to make sure all titrant is transferred into flask. Oh dear. Rinse burette and pipette. Kamu baca ayat kamu balik, Tika. Rinse burette and pipette with distilled water to make sure all titrant is transferred into flask. Saya baca, saya tak faham. Titrant duduk dalam burette je. Dan bila kamu kata rinse burette dan pipette with distilled water, bukan sebab kita nak remove the titrant transfer into flask. I tak tahu apa benda hang buat. Nampak? Cuba kamu baca ayat kawan kamu ni. Betul ke? Rinse unreacted solution at the inner wall of conical flask je. To make sure all titrant react with analyte. Bila saya kata rinse tu, saya kata apa? Inner wall of conical flask je. Siapa lagi?
Tika? Tika kena rinse apa lagi Tika? Missing. Conclusion tinggal. Tak tahu kenapa. Astro tak ada. Astro lah antara yang teruk. Look at your friend. Tak payah tengok yang saya tanda lah sebab saya conteng teruk gila. Astro tak ada pun. Saya bincang 4 jam pasal eksperimen 2. Kawan kamu bagi titration 4 baris. 2 ayat. Let's see Aziatul. Saya komen banyak ke? Formula tinggal. Okay. Tak ada apa. Saya jarang buat macam ni. Until saya memang tak puas hati lah. Can you see the pollution again? Red House, siapa salin siapa? Red House dah tak ada pula. Okay. No solution. Indica. Calculation tak lengkap. Red House tak ada. Tak tahu di mana. Malah. Formula tak ada. Dana rinse beaker je kau? Tak, biasa kita final. Rinse burette and pipette with distilled water followed by oxalic acid. Burette pun oxalic acid, pipette pun oxalic acid. Don't like it. Formula semua tinggal. Sama. Haifa punya beaker. Beaker must rinse with distilled water before use to ensure all oxalic acid is in the volumetric flask. Rinse before use. Before use tu sebelum guna weh. Sebelum guna dah ada oxalic acid. Haifa? Haifa? Flush the titrant out by opening the stopcock fully to ensure the accuracy of volume titrant used. Kenapa nak flush out? Kenapa kita nak make sure volume of titrant used adalah betul? Kenapa nak buat step ni? Haifa? Sayang? Kenapa nak buat step ni sayang? To remove air bubble kat mana? In burette tip. At the tips of burette. Touch tips of the pipette to C bottom.
Awak pipet kamu ada mata ke weh? Boleh tengok bottom? Hah? Lepas tu? Banyak lagi. Inner wall of the conical flask and tips of your bag must rinse with distilled water. This is to ensure all titrant react with analyte. And addition of water? Saya tinggal kerja. Lepas tu saya cakap, kenapa addition of water kat sini tak berlaku apa-apa perubahan? So, kenapa kamu boleh buat step ni dengan suka hati? Najwa tak ada saya hari ni. Siapa-siapa pesan kat Najwa nanti, so dia download apps apa-apa, lepas dia scan tu, lepas dia tangkap gambar, so jadikan dia hitam putih balik. Sangat susah nak baca. Sangat susah nak baca. Sama. Salin siapa Falik? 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 Ya, madam. Salin kerja siapa? Saya tanya Arifah. Tanya ke Salin? Salin. Tak payah tengok Sebab dia akan jadi sama macam Arifah punya lah. Hebat. Kat sini 126 gram per mol. Tapi bila kira molar mass 90 je. Falik? I told you, saya ajar, betul. Saya ajar cara ni, betul? Dan saya kata jangan guna. Did I? Saya kata guna untuk check je, betul tak? Ingat tak saya cakap? Saya kata guna untuk check je. Boleh guna kalau objektif, betul? Ni, satu lagi. Aku malah nak tegur pasal M. Nyampap dia. Phase tak ada. Bila tulis equation, apa yang saya pesan last 2 weeks, bila saya pesan tulis equation, physical phase kena ada. Bermula saat tu, physical phase kena ada, betul? Saya pesan tak? Falik? Pesan, madam. And L adalah L besar, mol per liter. Kenapa L liter kamu adalah negative 1? Kenapa L kamu adalah kecil? And lepas 4 jam, Falik bagi 4 discussion je kat saya. Kenapa Falik? This is the guy. This is the guy yang saya dah jumpa. Guys, let's look at the conclusion for a bit. Nampak ke? Saya ajar ke tulis conclusion macam ni? Falik, on your webcam please. Do you want to explain why? Itu saya lupa macam nak tulis conclusion. Betul saya hentam. Lepas tu kamu hentam. So kalau macam tu, semua video yang saya record, video kelas tak payah upload lah. Tak, bukan. Okay, so video kelas saya ni bermula tak payah upload lah. Untuk sepanjang SEM yang akan datang. Sebab kamu ada, benda tu ada. Kamu tahu ada. Tapi kamu sanggup lagi hentam untuk tengok balik video tu. So, saya pun hentam je lah kalau macam tu. Buat apa saya nak susah-susah upload, ambil data saya, ambil masa nak upload, ambil masa nak download and so on. Tak payah. Kita ajar, habis kelas, habis. Sebab kamu pun hentam je. So, saya pun bagi makan, hentam je lah balik.
Jawapan kawan kamu bagi saya tadi hentam. God's sake boy. God's sake. Han tahu apa yang sedih? Yang sedih adalah ada orang yang boleh buat dengan elok. Maknanya saya rasa saya ajarlah. Okay. Dan kita tengok sikit. Tengok balik. And we talk about that. I think we talk about that. Betul? And you decided untuk hentam kat saya. Kamu expect saya tak tanda ke apa, saya tak tahu. Yang ni pun ramai orang tinggal. Okay, orang kedua dah ada lagi belakang saya rasa. Rinse the unreacted solution at the inner wall of the conical flask with distilled water to ensure all titrant react with analyte. Ayat ni betul. Tapi rinse the unreacted solution at the inner wall je ke? Ada lagi sayang, tips of burette. Okay. And again sama. Saya ada tanya addition of water kat sini. Addition of water boleh sambung kat sini. Saya tanya kenapa addition of water is not going to change anything. Dia patut tambah kat sini sebab dia duduk dengan step ni. Okay. Kenapa addition of water is not changing the endpoint, is not changing your result, is not changing the volume of NaOH? Because the number of mole of your analyte and titrant remain the same. Pernah dengar ayat ni? Think a bell? Alright. I hope it ring your bell. Parallax error. By make sure the ice level is perpendicular to the number of scale, perpendicular to the meniscus of burette, and untuk avoid parallax error hanya meniscus je ke? Apa lagi? Alia? Alia Farisha? Apa lagi? Use white background. Use white background. Formula tinggal. Sama. Rinse the burette and pipette with distilled water because distilled water can make all the titrants transfer to volumetric flux. Kita tengok sikit apa benda maknanya yang kamu buat ya. Kita tengok kat. Yang tu sebab saya dah pangkal besar sangat. Kadang-kadang apa yang kamu tulis kan, lawak tau. Benda tu takkan berlaku dalam eksperimen. Kita tengok sikit. Rinse the burette and pipette with distilled water because distilled water can make all the titrant transfer to volumetric flux. Sejak bila kita guna burette dengan pipette untuk masuk ke dalam conical flask, dalam volumetric flask weh? Ha, Auni? Apa yang Auni nak tulis dalam ni? Burette, pipette, analyte, saya dah memang menyampah dah. Bila saya jumpa burette, pipette, patut analyte, memang tak dah. Sebab, titrant. Sebab titrant hanya duduk dalam burette. Pipette pegang analyte. Lepas tu masuk dalam volumetric flux. Lagi aku macam nak gelak buat dah. Do you know what is volumetric flux? Volumetric flux yang bulat tu yang kamu goncang tu. Terrible. Terrible sebab it doesn't even make sense. Okay, terrible is because it doesn't even make sense. I insisted on this. Satu-satunya yang tak letak 2 decimal place. Right, Irene?
Irene, saya kata berapa titik popola Irene? 2. Semalam bila dapat balik tu buka, Irene rasa apa? Rinse beaker, filter funnel and glass rod with distilled water before it is used to ensure all oxalic acid dissolve in the volumetric flask. Kamu rinse sebelum kamu guna. Dalam tu mana ada oxalic acid weh? Kamu faham tak kenapa kamu nak rinse? Kamu nak rinse sebab kamu nak make sure all oxalic acid dissolve in the volumetric flask ataupun transfer into the volumetric flask. Betul? Lepas tu before use, tak guna lagi. Oxalic acid mana ada? Nak transfer apa? Hah? Tak faham. Saya pun tak faham. Rinse the burette and pipette with solution because distilled water will change the concentration of initial solution. This is the last thing that you want to happen. This is the reason why your experiment is wrong. And this is the reason why when you rinse with your pipette or burette with the distilled water, kita akan kita akan bilas dengan distilled water dan kita akan follow by the respective solution. Kita akan follow by the oxalic acid ataupun NaOH ataupun apa-apa analyte titrant yang patut masuk dalam tu. Sebab apa kita nak rinse 2 kali? Kenapa kita nak rinse dengan air? Lepas rinse dengan air, lepas tu kenapa kita rinse dengan analyte atau titrant? Sebab kita nak make sure solution yang masuk dalam tu tak dilute. Tahu? Kita nak make sure kalau kita guna 1.0 molar, yang masuk dalam tu adalah 1.0 molar NaOH tanpa kehadiran air. Sebab tu kamu rinse 2 kali. Right? Kamu baca ayat kamu tengok logik dia kat mana. Oxalic acid trapped in the tips of pipette. Pipette tahu? Oxalic acid tahu? Lepas tu titrant. Duduk dalam conical flask tahu? Pipette. Alright? Oxalic acid betul? Lepas tu titrant. Buat lawak. Semua, yang ni semua salin je ni. Rinse the unreacted solution at the inner wall of the tips of the inner wall of siapa, tak tahu, and the tips of the burette to ensure all titrant that with analyte. Hampa buat benda ni bila weh? Ha? Hampa buat benda ni bila? Arif. Siapa salin siapa? Hang salin ke? Hang salin Falik ke? Falik salin hang? Kan hari tu kan madam kata tak boleh tulis has been done. Jadi saya describe lah benda tu saya nak buat. Saya fikir macam tu. Nak saya buka yang Falik punya? Ayat dia sebiji weh. Tak, saya buat sendiri. Wow, I'm impressed then. You probably fall with the same girl then. Rinse beaker, glass rod and filter funnel with distilled water and oxalic acid to remove any impurities. Hang tahu tak step ni adalah pada standard solution. Yang lain pun dengar. Tengok apa yang salah kawan kamu buat dan jangan ulang salah tu. Rinse beaker, glass rod and filter funnel with distilled water dan oxalic acid.
Hang dah tuang weh. Hang dah tuang dalam volumetric flask. Hang nak make sure semua benda duduk dalam volumetric flask. Lepas tu hang rinse balik dengan oxalic acid dalam tu. Step ni bukan sebab kita nak remove impurities. Bukan setiap kali kita nak rinse tu adalah untuk remove impurities. Okay? And all the sentence need to be better, like a lot better. Flush the titrant out by opening the stopcock fully. Fine. To remove air bubble in the burette. Okay? Boleh. Ataupun lebih tepat, to remove the air bubble at the tips of burette. Okay? Lepas tu reason dia, volume reading may have been an error if the air bubble is not removed. I don't think I give you a sentence like this. Check balik. I don't think we are using a sentence like this. Yang ni to remove any impurities. Yes. Burette pipette must be rinsed with distilled water and then rinse again with the solution that want to use, NaOH for the burette, oxalic acid for the pipette. That is to remove impurity. Yes. Okay. To mix fully. Ensure all the titrant and analyte to mix fully. Kita tak mix weh. Kita react. Campur dengan react tu lain. Kadang-kadang dia orang bercampur tapi dia orang tak gang. Okay. Add distilled water. Kita tak add. Kita rinse the inner wall of the conical flask with distilled water. And apa lagi? Kita rinse inner wall je ke? Tips of burette, lupa. Kita rinse the inner wall of the conical flask and tips of burette. Kita rinse dua-dua with distilled water. Kenapa? Okay. Keep your eyes in level with solution. Pergi cari weh, nak tulis parallax error tu macam mana. Kita tengok Hazim punya. Kenapa ada primary standard solution, secondary standard solution ni dapat mana? Your primary solution, standard solution, secondary standard solution dapat mana? Anybody? Ramai tulis. Tu saya salin daripada procedure. Saya dah bagi tahu jangan salin introduction daripada buku. Kita tak nak. Saya nak apa yang kita nak je. Saya nak apa yang kamu perlu tahu je. Kita tak guna pun primary dengan secondary standard solution. Kalau nak salin, baik salin. Salin je lah, tak payah buat. Not. Use glass rod for slow flow of solution to avoid air bubble. No, that is definitely not a precaution. Alright, that is technique on how you fill the burette. Okay. Rinse pipette with NaOH solution. I don't think we put NaOH solution in pipette. Dan saya rasa saya tak ajar pun kita tulis nama solution tu. Saya selalu cakap kalau nak senang, cakap je lah rinse pipette with distilled water followed by respective solution. Followed by pipette. Pipette forever adalah, what do we call that? Analyte. Rinse pipette with distilled water followed by analyte. Betul? And kalau nak tulis oxalic acid ke NaOH, make sure kamu ada lukisan kat tepi tu dan lukisan kamu betul. Siapa duduk dalam burette? Siapa duduk dalam conical flask? Siapa duduk dalam pipette?
Ni betul. Rinse the burette with distilled water followed by NaOH solution so that it will not change the concentration of the solution and prevent contamination. Yes. Sebab tu kamu bilas dengan air, lepas tu kamu bilas dengan the solution supaya kita nak make sure the concentration of the solution remain the same tanpa apa-apa impurities, tanpa apa-apa contamination. Right? Okay. I have a few things for you to think about. Seperti saya cakap. Alright, lab report eksperimen 3 saya bagi simple sebab ada benda yang saya nak kamu buat. Sebagai nota, sebagai latihan, saya tak tahulah. Sebagai apa pun whatever lah, nak buat tak nak buat, pilih saling kawan punya. Sebelum practical test akan datang 2 minggu lagi. Sebelum hari Jumaat ni kita nak buat sekali lagi sekali lagi latihan, tapi kali ni subjektif. Okay? So, saya bagi kat sini. Saya tak bagi jawapan. Tak ada, macam biasa. On what should you know? Okay? Bincang antara kawan-kawan kamu. Tengok balik video. Dan buat dengan tenteram on the questions, on the sentences. Okay? Dan obviously saya akan tanyalah hari Jumaat ni. Dan benda yang saya tak tanya hari Jumaat ni, saya akan tanya hari minggu depan lah. Alright, minggu depan kita akan buat revision on this. And also calculation. Okay, saya akan bagi calculation on the spot minggu depan, kamu kira. Okay? So, saya tak nak benda yang duduk atas manual 100%. Dan kalau kamu decided untuk saling kerja kawan kamu, boleh saling bijak sikit tak? You know the pirated version is always better than the original. At some point. Saya okay. Saya pun dulu kadang-kadang certain subjek, certain kerja saya pun salin. Tapi sebelum saya salin, saya bacalah. Nak belajar daripada jawapan, tak ada masalah. Tapi kalau calculation nak belajar dengan jawapan, benda pertama yang kena ada kat tepi kamu, calculator. Kamu jangan percaya jawapan kawan kamu 100% tu. Tekanlah, checklah betul ke yang dia kira tu. Bila kamu salin introduction, explanation, whatever daripada kawan kamu, kamu salin lah, betul-betul. Kamu tak baca And it's pathetic when you are doing even the spelling mistake. Susunan semua betul. I ingat risau bodoh ke apa. A few things. Alright, that I gather. Benda ni bukan benda baru. It's just we have discussed that, but I want to gather it around again, alright, put it together so that you can see what you need to know. Introduction over here bukan bermakna introduction yang bukan hanya bermakna introduction yang kamu letak atas slide report. Introduction kat sini basically adalah benda asas pasal titration. Okay? Dan benda asas pasal titration, of course, kenapa kita buat titration? First question. Betul. Second question. Titration kita kuantitatif ke kualitatif? Senang. Semua titration, tak kisah back titration ke, normal titration ke, whatever titration, mesti cerita pasal endpoint, mesti cerita pasal equivalent point. Apa tu endpoint, apa tu equivalent point, you should know that. Dan seperti yang saya cakap, introduction ni bukan untuk semua ya. Macam standard solution and function tak apply untuk eksperimen 3. Sebab eksperimen 3 tak ada standard solution. Betul?
Tapi the general thing about titration, the general information about titration, kita mungkin ada standard solution. So apa itu standard solution? Apa function standard solution? Should know that. And I guess we have talked about that. And dua kat bawah, indicator and function. Apa itu indicator? Apa function dia? Endpoint is when the indicator changes color. So what is the function of indicator? To identify endpoint. To detect endpoint. Tukar ayat je weh. Betul? And maybe you want to know a few more examples of indicator. Saya pernah tanya. Selain daripada phenolphthalein, you know, you pernah buat your methyl orange, your methyl red, betul? Alright? Pergi tengok balik benda-benda tu. Benda-benda semua ni kita pernah belajar. Sama? Benda basic pasal titration. Ni patut letak atas ni, last ni. Saya type je. Saya fikir je apa yang kamu patut tahu. Buat pagi tadi. Alright? What is analyte? What is titrant? Alright? Dia tak, again introduction ni bukan introduction lab report. Benda asas yang kamu patut tahu. Siapa analyte? Dia duduk kat mana? Siapa titrant? Dia duduk kat mana? Macam mana nak tentukan analyte titrant? And 99 out of 99% dalam concentration, dalam titration, kita mesti kira molarity. Alright? Kamu kena tahu lah apa tu molarity. Tak bagi detail. Tapi saya nak kamu fikir by using section. Fikir, precaution in preparing standard solution. Saya nak ingatkan sedikit, standard solution adalah kamu guna your volume metric flask. Kamu guna your weighing scale. Kamu timbang your solute. Lepas tu kamu ada solute kamu tambah distill water. Kamu ada glass rod. Kamu kacau. Lepas tu kamu ada solution yang pekat. Kamu tuang ke dalam ni. Guna apa? Lepas tu apa? Alright, what is the precaution dalam step ni? What is the precaution untuk standard solution? And of course, kenapa? Using pipette. Alright? Saya nampak pening sangat ayat-ayat kamu. So, saya pecahkan. Saya jadikan dia bahagian. So, bila kamu guna pipette, apa precaution dia? Alright? Kamu kena rinse. Lepas rinse. Rinse dengan apa? Rinse dengan apa? Dan follow by apa? Kenapa kita nak rinse? Okay, everything that about pipette. Lepas tu pipette, biasanya memang kita akan masukkan solution dalam pipette ke dalam conical flask. So, bila masukkan pipette ke dalam conical flask, kita kena buat apa? Kenapa kita nak sentuh ni? Why? Okay, bila saya kata pipette, sayang bukan pipette je lah. Pipette and also kita daripada awal kamu rinse sampai kamu pipette solution sampai kamu masuk dalam conical flask lah. Semua tu lah. Same thing. Burette. Masuklah juga daripada kamu rinse burette, daripada kamu isi burette, daripada burette kamu ready untuk titration. Daripada kamu rinse, daripada kamu lepas isi, kamu kena check apa kat bawah tu. Okay? Alright? Something should be in your mind running. Okay, kalau otak kamu kosong bila saya cerita benda ni, guys, you are in a deep shit. Okay? Sekarang kamu dah ada burette. Kamu dah ada conical flask. Dah ready dah precaution during the titration. Saya nak buat. Solution turun. Dah ada phenolphthalein semua, nak tunggu color changes. So, sebelum tunggu color changes, apa yang kamu kena buat? Dan kenapa kamu buat step tu? Okay?
Kenapa titration repeat? Kenapa nak buat sekali, 2 kali, 3 kali? Even eksperimen 3 tadi yang susah back titration tu pun repeat 2 kali. Kenapa titration repeat? Saya tak cakap 3 kali. Sebab yang ni general. Boleh repeat 2 kali, boleh repeat 3 kali. Masuk lab, ada masa saya repeat 4 kali pun hang kena repeat. So, kenapa titration is repeated? How to overcome parallax error when you're taking reading? Ada 2 cara. Dua-dua tu kena datang sekali and I told you that. And I gather those things around. Okay, sebab bila saya ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, dia bukan dalam satu tu bukan ada satu je lah. I suppose macam 3, precaution of using burette bukan ada satu je lah. Jawapan dia ada lah, a few. Betul? Alright, precaution using pipette ada lah, a few. Semua yang cerita dari pipette. Fikir macam ni. Again, kenapa Miss Wong tak bagi je item 1, 2, 3, 4 penuh? Bagi je lah Miss Wong. Kenapa nak rinse, kenapa? Kamu tak guna otak lah. Kamu kena imagine, okay, saya ada pipette. Saya ada pipette filler, bulk. Okay? Saya nak isi. So, sebelum saya isi, saya kena buat apa? Saya nak rinse. Saya kena rinse dengan apa? Kenapa saya nak rinse? So, dah rinse. Saya dah tarik solution, saya dah sedut solution. Saya dah ada solution penuh. Solution duduk penuh ni. Lepas tu, saya nak masukkan dia dalam conical flask. Saya pun dispense dalam conical flask, betul? Lepas dispense, ada lagi. Kenapa saya nak sentuh? Kamu kena imagine flow tu. Okay? Question, Hazim? No? Alright. I will ask this on Friday. I'll look at your answer again. Alright. I will give you. I will definitely give you. But before I give you, why don't you give me something? Because I believe I have somehow give you in a way. Bincang antara kawan-kawan kamu. Tanya. Weh, yang ni ayat dia betul tak? Bincang. Ada group WhatsApp guna. Okay? Boleh? Okay, report eksperimen 3 benda je dan saya ada extra kerja kat sini. Okay? So, yang ni menggantikan discussion dan introduction lab report 3 kamu lah. And yang ni tak payah hantar dulu. Saya tengok hari Jumaat kamu jawab apa kat saya dulu dan saya decide saya nak kamu hantar ke tak. Okay, buat dulu sebab hari Jumaat ni ada test. Dan I'll see what you answer. Oh, by the way, last 1 minute. Hari Jumaat test kamu kena buat macam exam. Google Meet dan saya akan bagi soalan melalui Google Classroom. And then kamu akan buat bertulis dan ada masa limit. So, saya akan limit masa tu. Bila masa dah sampai, kamu kena upload. So, kita akan buat macam exam lah. Okay? Boleh? Dan kalau tak ada apa, petang Jumaat kot. Ke prefer malam? Pilih. Waktu apa yang kamu tenteram sikit nak jawab? Jumaat petang ke Jumaat malam? Malam. Okay, yang bersuara malam. So, Jumaat malam. Fine, saya dah habis kerja dah. Tapi tak apa, demi anda. Tapi hampa tak pernah demi Miss Wong. Okay, Jumaat malam. I'll give you a time about 8:30 I think. Because it need about an hour. Alright, so yeah, we'll do that. Okay? And we will see what happened. Check balik semua lab report kamu. Okay? Thank you and have a good day. Thank you, madam. Thank you, madam. Ada soalan